Assalamualaikum, selamat pagi. Assalamualaikum. Apa khabar Icon Group? Baik, sampai amat baik. Oh yes. Apa khabar Prudential? Luar biasa, fantastic. One day two kids, one day one day group. Oh, City Milford. Who we are? I am Nanti, you are Nanti, we are Nanti. Alhamdulillah, syukur. Sebelum Izzah mulakan morning sharing Izzah pada hari ini, mari kita sedekah Al-Fatihah pada Dengan Besar dan Muhammad SAW. Sahabat-sahabat beliau, beberapa kita, adik-adik kita, saudara mara dan sahabat-sahabat kita yang telah mengalami musibah keadaan banjir pada masa ini. Al-Fatihah. Okay. Ni bit last minute apa tu daripada sesam kata pasal ada sesam kita punya Ali tak dapat hadir pada hari ni, so Rizal apa come up to present some of apa ni lah Rizal punya munisyari. Munisyari Rizal apa ni tak tahu, maybe a bit different, mungkin tak, tapi I'm gonna put it as Rizal punya how my journey start as a Takaful agent. Okay. Mungkin some apa you guys tak tahu apa ni, Izzah more to background more to hospitality. Izzah memang hotel life apa since apa lepas belajar sekolah menengah. Izzah start daripada tahun 96-98 then ambil hotelan, hotel and resort management. Dan lepas tu apa Izzah kerja sekejap tak sampai setahun. Dan parents kata nak sambung belajar ke tak lah. Dia kata okey lah, tak apa, boleh apa nak belajar. So I buat hotel and tourism. Mula kita buat hotel resort and cabut hotel and resort. So more to hotel management is more actually how you manage the hotel lah. That's what my ambitious to become. So when apa dah balik, so masa tu tengah enjoy lah. Duit banyak kan, simpan duit apa ni semua, enjoy apa ni. Then I start my career solid since 2000. Dia tahun 2000 solid apa ni kerja. Masa balik tu pun masa milih kerja, masa nak start kerja tu memilih lah, ada belagak sikit lah. Shit. Tak nak apa local brand, nak international brand. Lepas tu pula apa ni position yang saya minta mesti korang apa tak, apa ni as a butler. Berarti kalau korang tengok macam nak tu cerita, pernah tengok Izzah punya icon masa dulu apa ni, ni lah Alfred cerita Batman. Tu butler masa dia buat semua benda tu kan. That's Izzah punya ni. Rasa ada Izzah ambil apa, nak ambil course apa ni semua. So balik masa tu tak ada position. So kata tak apalah, kena start kat restoran. Okay, restoran lah Izzah memilih. Okay, tak nak room service, tak nak banquet, tak nak coffee house. Kalau ada fine dining. Masa tu HR macam budak ni belagak betul, bawa balik apa ni kan. Bawa habis tak ada experience, tak ada apa. Just a piece of paper, apa without experience. Then apa dah dapat, apa ni, okay dapat restoran. Dapat restoran apa ni, then I might is about deal dengan HR manager tu kata, if I manage to confirm within 3 months, can you promote me to apa executive club butler? That's what I want. So, alhamdulillah dapat apa ni sebagai butler. Apa ni pasal Izzah manage to confirm within 3 months then promoted. Then journey start, everything semua dengan budak pre-opening. So then apa came a point that apa ni Izzah apa ada satu point tu dia tukar pada position as a butler kepada concierge. Concierge ni apa ni is actually a well known department. Orang semua akan tahu, akan tanya je semua apa buat restoran ke semua. Okay, buat buat semua cerita selama lebih pada almost 20 years. Okay, memang Izzah minat. Apa Izzah dah pernah buat apa ada 1 year, ada 1 tahun tu Izzah tak kerja hotel. Apa Izzah buat apa production house dan apa ada lakon apa ni semua. Tapi end up apa get back, come back to hospitality. So memang Izzah minat, si minat. So during this apa the turning point apa Izzah punya sekarang apa cakap ni, kenapa apa Izzah boleh tukar for 360. Memang Izzah tak, macam mana pun Izzah akan pergi balik hotel. Tapi kali ni apa yang Izzah dapat, apa peluang apa tu, Izzah rasa macam Izzah tak menyesal pun apa yang Izzah dapat. Pasal
the journey Zah tengok pada seorang-seorang kan, especially dia tengok pada Rami ni, Nasir, Bodi yang dah sini lah, apa ni semua, that things apa yang kalau korang achieve, korang akan dapat. Okay. Yelah, mungkin setengah-setengah kita yang baru ni kata, Alamak, betul ke Rami cakap kata, korang apa ni, korang dapat beli barang-barang macam ni. Tapi actually, the journey macam mana, berapa lama dia orang ni pergi sampai ke tahap sekarang. Ha, macam Rizal, ingat, okay, Rizal dah kerja lama, I can own a hotel apa semua. End up turning point tak ada juga. Not say that I regret apa coming into the in this industry, doing my own business. Tapi Rizal kata apa ni, buat takaful ni, you have your own time. The reason why kita kata on time juga apa ni semua, you sendiri buat, you dapat apa you nak. Ha. Macam Rizal masa kat hotel tu, Rizal kata, nak katakan sedih, apa tu boleh sedih jugalah. Yes, I enjoy, tapi my limit of limited with apa family, very small. Kenapa? Pasal apa, dengan tugas apa yang Rizal buat, masuk pagi, balik petang. Ha, tak apa, kadang main malam. Tak jumpa my kids apa ni semua, sampai yang apa yang dua yang besar tu kadang pun tak tahu apa dia orang punya likes and dislikes apa semua. Dan lagi dua orang kecil pun kadang-kadang ni. So dengan keadaan sekarang ni, saya rasa apa, Alhamdulillah kepada Nasir apa ni, apa giving me the opportunity apa tu. So saya rasa tak menyesal lah apa tu. And the thing is like, masa sebelum ni apa ni, kerja hotel nak cuti pun susah. Dia apa ni, tak boleh. Especially time perayaan, Rizal rasa macam lagi seronok kan. Bila time masa tu dapat apa ni, bila time public holiday je, okay, ambil iPad je, cakap dengan Nasir, ambil kata nak pergi cuti, okay, jalan, bawa sekali. So there's no apa stopping. Kalau macam Rizal kerja hotel, yang harap lah, nak, first you nak kena apply, you have to isi form 1 week or 2 weeks before. Then after that tunggu proof. Ada tunggu proof apa ni, kadang tak boleh, macam last minute apa busy. So apa ni, bila buat takaful ni, Rizal buat sendiri, apa Rizal bertanggungjawab apa yang apa. Kalau Rizal pergi, I know that I have to find apa client atau prospect untuk tanggung apa yang Rizal buat jalanan Rizal. Macam kita semua ni, apa yang semua kita buat baru ni, jangan apa anggap macam orang ambil sambil lewa. Pada Rizal, for the past 5 months, Rizal tengok yang junior termasuk Rizal apa semua, some of us nampak very laid back. Macam rasa macam okey lah, apa buat-buat lah, tak buat kat macam tu. I don't, Rizal tak ada apa nak rasa macam kenapa Amir atau Nasir every Monday ataupun every day atau in WhatsApp kita bising apa semua. Because this is kita pilih, kita sendiri yang pilih. Tak ada siapa yang ni. Ada ke siapa sekarang apa ni, dia cakap lah, ada pistol, tunjukkan kau ambil takaful sekarang, buat takaful agent. Tak ada kan? Tak ada siapa pun apa pistol Amir ataupun Nasir, tak ada pun apa cucu pistol kita suruh ambil ataupun kita adalah sendiri yang pilih. Oh, tak cuba dia? Adik tunjuk pistol kat orang tu ya, apa yang orang masuk. Oh, okey. Tapi kita sendiri yang decide ke lah apa ni. So semua yang kita kat sini, kita decide, kita sendiri decide hala tuju kita. So apa, pada Rizal, lepas Rizal menulis lah, lepas Rizal conclude, jangan give up lah apa. At the point, terus terang kata Rizal ada give up the once apa ni, I just nak decide nak go back to my apa previous industry. But I think is that, kalau Rizal go back, sure ke tak apa ni industri tu akan apa berkembang balik. Pasal apa, dengan keadaan COVID sekarang masih tak boleh selesai apa ni semua, on off, then dah kena apa pay cut balik. So when I think back, I apa sit down apa ni dan jumpa Nasir, dia kata apa tak payah apa ni apa tu. So that's why I continue. Because the one month tu apa ni, Zal apa very down. Because apa rasa macam what boleh ke buat. Pasal my strong background is hospitality, hotel management, bukan ada business ke atau bukan sales ke bukan apa ni semua. But Alhamdulillah, this is my 5th month apa, I'm enjoying it apa ni, and apa dapat jumpa orang, apa dapat apa berikan nak apa nasihat apa ni semua pasal apa discount takaful. So I think hope dengan kawan-kawan yang Zah dapat ni, apa ahli keluarga yang baru ni, I think aku very
Alam pun dah full stop lah. Apa saya harap kita akan succeed lah dengan Ikhwan, dengan apa yang apa apa mission kita. So I hope that apa we will succeed together. Right? So so that's apa Izzah punya morning sharing about myself, about my apa ni. Cuba sedikit. Okay, thank you for listening.